berkaitan dengan sekiranya kita pakai minyak rambut, di tangan kita ada kesan-kesan minyak. Ha, sekiranya minyak itu sampai banyak, sampai mengalir, maka tidak boleh, kerana minyak akan menghalang air daripada kena pada kulit kita. Tapi sekiranya dia hanya kesan-kesan daripada minyak tersebut sahaja, maka boleh digunakan. Ia tidak menghalang air dan wuduk kita dikira sebagai sah.